Oh, dan sebab poly, dia punya polyphenol sangat tinggi, 30 times. Dan polyphenol ni dia repair to the body, good for the brain, good for the eyes, good for the skin, dan juga dia antioxidant. So good for the heart. So kalau badan kita sihat, insyaAllah otak kita sihat, mata sihat, jantung sihat, kita tenang, bahagia dan gembira. So orang yang paling bijak ialah orang sayang diri dia dan tentukan apa kita makan tu memberikan kesihatan, ketenangan dan kebahagiaan. Hanya satu cawan sehari, badan langsing, kulit licin, muda dan cantik seperti umur 20 tahun. Rasa kecantikan wanita Jepun ada di sini, Malaysia. Wangi dan lengket seperti matcha. Ia mengandungi 5 kali ganda serat, vitamin dan mineral yang diperlukan oleh tubuh. Mengurangkan tanda-tanda penuaan dengan kolagen semula jadi, menghadkan kerutan 2 kali sehari pagi dan petang sebelum makan untuk membantu membuang toksin yang terkumpul di hati dan juga buah pinggang. Memulihkan sel-sel rosak dan